Polis memburu seorang lelaki yang belagak Samseng sehingga mengancam keselamatan pasangan suami isteri di lebuh raya Lembah Kelang Utara, NKVI petang semalam. Semasa kejadian, wanita tersebut memandu kenderaan bersama suami dari Taman Melawati menuju ke arah Shah Alam dan siasatan mendapati kejadian berlaku berhampiran Tol Bukit Raja Selangor pada jam 2.50 petang. Wanita itu mendakwa seorang lelaki yang tidak berpuas hati kerana beliau telah menukar lorong telah memberhentikan keretanya secara mengejut di hadapan kenderaan pengadu. Suspek lelaki itu telah turun dari kenderaannya menghampiri pengadu sebelum memarahi dan memaki hamun terhadap pengadu serta suaminya. Namun siasatan lanjut mendapati tiada pergaduhan secara fizikal yang berlaku di lokasi kejadian. Why? Why me too?